Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada video yang lepas saya ada ceritakan mengenai macam mana shoji sangat penting dalam proses Seiton kan. So untuk kita mudah nak cari, untuk kita mudah nak ambil, untuk kita mudah nak letak balik, kita perlukan satu sistem visualization lah kan. Yang di mana saya bagi banyak contoh pada video yang lepas. Okey, untuk video kali ni saya nak mendalami Santei ataupun Santei Kanri kan. Pada video Seiton yang pertama, kalau kita ingat, saya ada cerita Santei ni Teihing, Tei, Terio. Maksudnya kita set address untuk satu benda tu berada di satu tempat dalam amount yang sepatutnya lah. Kalau dalam bahasa Jepun dia selalu cakap Nani o doko ni ikutsu o okunoka kan. So Santei ni dia memang satu enhancement daripada visualization. Dia memang visualization tapi dia kena tetapkan certain amount ni. Macam 3T tadilah kan, benda, location dan amount. Tapi kalau ada juga kepahaman lain, dia ada tambahan lagi. Kita cakap Yonteka, Oteka, macam tu, Rokteka kan. Kalau tengok yang maksimum Rokteka ni, dia ada tambahan lagi 3. Dia kata Dono Muki dek, maksudnya Te Hoko, maksudnya arah letak pun dia suruh set. Dan kemudiannya Dono Takasa, ketinggian macam mana pun kena set. Dan satu lagi Dono Timing dek, maksudnya TG lah kan, timing macam mana. So selain daripada letak benda, tempat dan amount, kalau yang pergi yang lagi advance, dia suruh korang kena decide arah letak dan korang kena decide ketinggian dan korang kena decide timing kan. Tapi selalunya dalam 5S yang popular Santei lah kan. Dalam proses Santei dan Seiton ni kan, bila kita susun barang, selalunya dia orang cakap Suihe Chokaku, bila kita letak barang kat satu tempat tu, biar dia selari kan, nampak cantik kan. Macam kita tengok pemandangan jauh kan, kalau ada benda yang tinggi depan mata, kacau kita, nampak tak elok kan. So first, kalau kita tengok overall layout ni, dia tengok semua benda dalam keadaan yang straight dan selari. Dan kalau boleh lah kan, tak semua tempat boleh, dia kena start benda dekat depan mata, nampak yang benda yang rendah dulu, lepas tu kemudian susun tinggi ke belakang kan, supaya nampak view tu secara menyeluruh tu jelas. Dan yang penting untuk area yang luas, kita kena start dengan buat map lah kan, supaya kita mudah cari kan. Dan location map tu pun mestilah tempat yang orang mudah akses dan tengok kan. Takkan kita nak pergi tempat yang macam jeruk, tempat dalam baru nak nampak map kan. Benda-benda ni dalam Santei kita kena decide kat mana nak letak kan. Bila dia cakap Teihing ni, bukannya maksudnya produk saja, termasuklah papan tanda, mesin, stok, macam alat-alat, persediaan, sampai alat tulis lah, semua kena decide. Untuk decide location ni, dia masuk dalam TI lah kan, kita decide tempat nak letak kan. Lepas tu kalau Teihing pula, macam saya cakap, apa yang nak letak ni ikut matlamat benda tu lah kan. Kalau produk, mesti dia kena letak tempat produk kan. Tapi yang pentingnya, bila kita nak buat tempat letak benda ni, dia sama ada kalau amount dia banyak kan, so kita boleh decide lah kan, produk ni benda ni letak kat sini. Tapi kadang-kadang kita tak boleh decide juga, so kita kena buat free location, free address. Maksudnya kita kena buat satu area yang boleh letak produk lain-lain. Kalau kita tengok kat kilang Jepun, selalunya dia akan buat macam satu, dia panggil daisha lah, dia buat macam satu tempat macam kereta kargo kan, satu platform yang kita boleh letak produk kan. Dan dia akan buat macam tiang, ni nama produk, dia akan letak nama produk kat situ. So it's depend on macam mana kita letak lah kan. Tapi kalau selalunya macam saya cakap tadi, produk yang fix, memang dia akan fix tempat dan fix area dia. Satu lagi yang selalunya susah adalah Rio lah kan, Terio. Kalau kita tengok dalam tempat kerja, selalunya ada benda yang memang amount dia dah fix daripada awal. Contoh mesin, tak pun contohnya benda-benda yang tak boleh gerak lah kan, susah nak gerak. So dia dah memang fix. Macam saya cakap pada video lepas, kita boleh buat line kan, cat bawah dia semua, buat label. Tapi yang akan jadi masalah adalah benda yang bergerak ni, variable kan. Contoh produk dan material. Benda-benda ni akan berubah. Macam mana kita nak cater benda ni. Benda ni tak boleh dalam one shot, kita kena buat planning kan, kita kena tengok. Tapi dalam 5S ni, yang kebaikan dia ni, kita tak nak perfect daripada awal, kita kena try and error. Mula-mula selalunya memang orang akan letak apa yang ada kat situ maksimum kan. Bila kita start buat line, macam saya cakap, line jalan, line mesin, kita akan nampak benda-benda yang berubah ni. Benda yang fix dah fix, benda yang berubah. So kita start aware, material ni time ni banyak, macam pagi jadi banyak penuh, petang jadi sikit, tak ada apa. So macam mana kita nak averagekan dia? Berapa banyak ruang yang kita kena ada untuk letak material? Berapa banyak ruang yang kita perlukan untuk letak semi produk dan produk kan? So kita kena buat step by step. Pada awal video saya ada cerita mengenai direction, lepas tu takasa, ketinggian dan timing kan. Benda ni pun sebenarnya kalau kita advance sikit, benda ni sangat penting lah. Terutamanya direction kan. Direction ni kena letak 90 darjah. Kita letak direction
yang paling produktif. Ketinggian pun sama juga. Ketinggian paling mudah adalah jam lah kan. Ketinggian jam. Kita kadang-kadang tengok ada jam dia letak atas meja, ada jam dia letak bawah, ada yang pakai handphone kan. Selalunya jam ni kita akan masuk dalam checklist. Ketinggian yang sangat senang lah. Kita tengok, kita angkat sikit nampak sekarang pukul apa kan. So benda-benda ni benda-benda yang asas yang boleh mendisiplinkan kita kan, dan memudahkan kerja kita. Dalam Santei ni, satu perkataan yang famous adalah Sugata Oki. Sugata Oki ni kalau kita pergi kilang-kilang kat Jepun kan, dia kan nampak dia punya tools, dia punya tempat letak ni macam showcase kan, macam kita tengok dalam TV kan. Pergi kedai mekanik, oh cantik ya, semua tools dia dekat dinding. Kalau dia letak dekat wagon tu pun dia macam 45 degree kan, ataupun around 30 degree kan. Dia sengit sikit supaya kita nampak semua dari bawah kan. And then macam saya cakap lah yang video lepas kan, Keiseki Kanri kan. So boleh ambil dengan mudah dan boleh letak pun dengan mudah. Benda-benda ni basic lah kan dalam Santei. Jadi kalau kita pergi tempat kerja, contohnya hospital ke, kilang ke, mekanik ke, yang amalkan 5S dalam masa few second, macam kalau saya tengok, saya akan tahu. Sebab kalau kita tengok tempat kerja yang mengamalkan Seiton ni dengan betul, maksudnya dia efisien, pergerakan staff dia akan kurang, dan akan nampak lah kan color, guidance, semua akan nampak jelas dekat situ. Saya cakap pada video lepas, dia bukannya series, bukannya disusun, maksudnya dia ada standardization yang betul, yang secara tak sedar kita punya flow pergerakan dalam tempat kerja tu memang smooth. Macam saya cakap, first S, bila kita buat Seiton, kita dah kurangkan dan kita kena fikir apa yang perlu, apa yang tak perlu. So dalam Seiton ni kita start fikir mengenai Produktiviti kan. Kita start dengan macam saya cakap pada video lepas, kita sensi bucket, kemudian kita dah Hyoji, and then kita Santei dengan Hyoji ni beza dia dekat, dia kena fikir tempat kan, dan volume, dan arah, ketinggian dan timing kan. Bila kita add knowledge ni, kita akan sedar yang dalam proses Seiton ni kita start to ambil kisah, macam saya cakap lah, kita yang formal ni kan, kita ambil kisah mengenai flow, mengenai proses, mengenai in dengan out dalam bisnes kita. Kalau kita tak faham kerja kita daily, banyak mana produk kita masuk kan, banyak mana kita punya order. Kalau kilang, dia tahulah setiap hari berapa kan, in and out dia. Store pun sama juga, in and out dia, apa kerja dia, apa sequence kerja dia. Seiton ni takkan berjaya. So basically sama dengan seri juga, kena ambil kisah, tapi dimension, macam cakap apa, kedalaman ambil kisah tu lain kan. Masa seri kita fokus untuk benda yang besar kan, perlu tak perlu, apa kerja. Bila masuk Seiton kita start think detail kan? Betul ke order ni ya? Betul ke benda ni kena ada kat sini ya? Apa arah dia, apa ketinggian dia, berapa banyak kena ada kat sini ya? So kat Seiton ni kita start asking, kita start sama-sama fikir lah dalam kumpulan kita kan, benda-benda ni. So secara tak langsung, benda ni memupukkan semangat Kaizen, macam saya cakap pada video yang lepas lah kan. Dalam proses Santei tu, kalau kita buat betul-betul buat kan, secara berjemaah lah kan, ramai-ramai yang kita buat, kita akan sedar selalunya kita akan plan, kita akan fikir baru kita akan buat kan. Tapi yang menarik ni, macam saya cakap dalam 5S ni, kita buat sambil fikir kan. So mesti ada kesilapan masa kita lekat. Contohnya kita buat label untuk file ke, kita letak ni, kita letak location, mesti kita akan silap dulu. Tapi bila kita silap, kita fikir kan, apa cara yang lebih efisien kan, cara yang lebih baik untuk ni. So bagi kita berfikir, bila Seiton ni automatic ni, kita berfikir macam mana nak improve. Yang itulah Kaizen kan, small improvement, continuous improvement. So benda ni sebenarnya adalah satu scheme atau satu program untuk train member-member staff dalam company tu untuk become lebih produktif sebenarnya. Kalau kita tak buat benda ni kan, kalau kita just tunggu arahan manager, macam kita ada expert, kita ada Six Sigma ke, kita ada black belt, dia plan semua, dia bagi arahan orang ikut, sebenarnya dia tak akan work. Sebab dia akan work lah sementara kan, tapi dia tak akan work for long term kan. Jadi dalam 5S ni kita terbalik, kita start daripada bawah, sebab kita nak create satu DNA yang orang ambil kisah kan. Macam saya cerita dalam 4mu kan, 4 tembok yang menghalang kemajuan. So Seiton ni dia lebih mendalam kan, lebih mendalam untuk bekerjasama. Untuk kita buat Seiton ni, dia kena color lantai, dia kena lekat tape kan, dia kena letak label kan. So benda ni macam another dimension of gotong royong lah kan. Cuma dia buat benda tu dan dia akan dapat satu satisfaction bila dia buat tu, nampak kan. So pekerja kat tempat kerja tu dia akan puas. Awal mungkin dia rasa tak puas hati kan, tak seronok kan, macam kena paksa. Tapi bila lama-lama dia buat, dia rasa tempat kerja tu macam tempat dia punya, dia own. Macam dia own kedai lah kan. Dalam kilang kita ada banyak-banyak kedai kan, banyak
stall yang di-own oleh tempat kerja tu. So Seiton ni dia memupuk satu semangat yang sebeginilah kan, untuk bagi ubah DNA atau culture dalam tempat kerja tu. Okey, setakat ni dulu video saya untuk kali ni. Saya akan sambung video yang next. Saya akan cakap mengenai muda, anak-anak muda, 7 type of ways. Okey, kita jumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera.